Hai, saya Gopala Krishnan dan dalam video pertama sebelum ini saya dah terangkan bagaimana saya memulakan perniagaan internet saya sendiri tahun 2005 dan selama 10 tahun saya berjaya untuk menjana pendapatan full time daripada internet. Apa yang saya buat hanya 100% melalui internet. Saya tak ada perniagaan lain, perniagaan offline, butik. Saya tak buat real estate dan sebagainya. Dan juga dalam video pertama, saya berjanji untuk tunjukkan kepada anda cara yang paling senang pada tahun ini, 2015, sistem baru yang kami buat di mana sesiapa pun boleh menjana duit secara online tanpa ada skill technical. Walaupun English, bahasa Inggeris anda ataupun penulisan anda tak bagus, anda tak perlu tangkap gambar, tak perlu cari supplier, tak perlu buat shipping dan sebagainya, dan anda boleh memiliki kedai online anda sendiri menjual apa saja yang anda nak. Tapi sebelum saya tunjukkan solusi baru yang kami buat, saya nak cakap dahulu pasal beberapa perkara yang saya nampak ramai orang di Malaysia yang buat yang salah dan yang sepatutnya mereka tak perlu buat langsung kalau nak menjana pendapatan online, nak buat e-commerce sendiri. Kesalahan pertama yang ramai buat di Malaysia ini, mereka semua nak buat cara yang susah. Apa maksud saya cara yang susah untuk buat e-commerce? Yang pertama sekali, kena cari supplier. Okay? Lepas dah cari supplier, kena nak runding harga dan sebagainya. Yang kedua, lepas mereka dah cari supplier, mereka nak pergi ambil gambar produk, nak jual dan sebagainya. Lepas tu kena tulis description produk tersebut. Lepas benda tu semua dah siap, lepas tu mereka nak pergi buat kedai online. Kedai online pun mereka nak buat cara yang susah. Cara yang susah, apa cara yang susah? Mereka nak beli hosting, nak beli domain name. Lepas dah ada domain name, mereka nak pasang WordPress. Lepas dah pasang WordPress, nak pasang team untuk WordPress, e-commerce team. Nak pasang plugin, bukan satu plugin, mungkin 10 plugin, mungkin 20 plugin. Baru mereka ada kedai online sendiri. Lepas dah ada kedai online sendiri, mereka nak pergi buat account dengan pos laju atau kurier lain dan sebagainya. Dan itu semua cara susah nak buat kedai online. Okay. Sekarang, saya akan tunjukkan demo di mana saya bina kedai online saya sendiri bukan dalam masa berbulan-bulan tanpa perlu belajar hosting, apa itu hosting, apa itu domain name, macam mana guna WordPress, apa itu cPanel. Tak perlu belajar apa-apa, dalam 5 minit saja anda boleh buat website e-commerce penuh siap lengkap dengan beribu-ribu produk, gambar berkualiti tinggi, semua deskripsi, review daripada pelanggan dan sebagainya. Tak perlu buat shipping, tak perlu ada warehousing, tak perlu ada apa-apa, tak perlu ada hosting, tak perlu ada domain name. Semua, tak perlu apa-apa. Anda perlu cuma ada idea dan keinginan untuk berjaya dalam perniagaan internet. Jadi cuba anda lihat di sini. Ini adalah satu website saya, website e-commerce yang menjual portable speaker ataupun Bluetooth speaker. Okay? Dan Bluetooth speakers ini memang sesuatu yang tengah hot sekarang ni. Jadi saya ada kedai online saya sendiri untuk menjual Bluetooth speaker dan yang paling penting di sini, saya bina website ini dalam masa 5 minit sahaja. Seperti yang saya katakan, dalam video yang selepas ini, saya akan tunjuk bagaimana betul saya kata 5 minit, memang 5 minit anda boleh ada website yang serupa macam ini. Tapi biar saya terangkan dulu website ini. Jadi anda boleh nampak sini ada semua produk-produk yang best, produk yang quality, produk yang berkualiti tinggi. Anda boleh nampak ada gambar, ada description, ada harga. Okay? Harga yang anda lihat di sini, okay, dalam US dollar sebab memang website yang saya buat semua untuk pasaran antarabangsa. Ya? Kalau anda nak berjaya dalam perniagaan online, kenapa buat website untuk orang Malaysia saja? Malaysia ni 20 juta orang saja. Kalau anda ambil orang yang
beli online, berapa peratus orang yang beli online. Jadi pasaran yang sangat-sangat kecil. Bila anda boleh jual produk ke pasaran antarabangsa, produk yang universal seperti ini, kenapa hadkan potensi anda kepada pasaran Malaysia saja? Saya jual untuk pasaran US, okey. Jadi sesiapa saja di dunia ini boleh membeli produk saya dan saya akan ship terus kepada mereka, shipping yang paling laju sekali. Anda tak boleh nak challenge. Okey. Anda boleh lihat di sini ada website e-commerce, okey, boleh search, saya ada blog sendiri, saya ada contact form, saya ada newsletter sign up, boleh masuk nama dan alamat email untuk subscribe ke newsletter saya. Jadi anda boleh saya boleh contact anda bila-bila masa lagi ada department. Okey, banyak produk lagi. Okey, di sini ada nombor, jadi anda boleh lihat ada at least 30-40 produk di sini. Sekarang kita klik sini more detail. Oh, di sini anda boleh nampak ada semua gambar yang high resolution, okey. Ada gambar, ada deskripsi produk, harga, harga yang biasa saya bagi 12% off. Okey, stop. Dalam 24 jam saya boleh hantar produk ni dalam 24 jam. Anda boleh klik sini, anda boleh lihat semua gambar yang ada. Okey. Semua gambar yang ada anda boleh lihat di sini. Okey, lepas tu ada product details. Okey, product details. Dan dalam product details ni memang ada semua maklumat yang diperlukan oleh pembeli ataupun prospek anda untuk baca dan mereka boleh kata, "Oh, memang ini betul apa yang saya nak," dan mereka boleh order terus daripada saya. Okey. Jadi mereka boleh select quantity. Sekarang quantity 1, klik add to cart. Okey, sekarang mereka dah add to cart. Mereka boleh continue shopping lagi, nak beli produk-produk lain. So, jom kita lihat produk lain. Okay, so sekarang ada produk lain seperti Zoom Mini Portable Capsule, Bluetooth Speakers. Oh, ni nampak cantik. Okay, kita klik more details. Okay, cuba bayangkan anda seorang pembeli. Okay, anda nampak produk macam ni, page macam ni. Memang ada tulisan yang professional, gambar yang terang, gambar yang high quality. Lepas tu ada amount dia, ada discount, boleh nampak, wah, 45% lebih murah daripada harga pasaran. Okey, ada gambar seperti yang saya tunjukkan, anda boleh klik di sini. Lepas tu nak gambar lebih besar, anda boleh klik, dapat gambar lebih besar. Okey, ada product description, semua product description. Okey, dan sekarang inilah shocker dia, ini yang akan mengejutkan anda. Apa yang anda nampak di sini, satu benda pun saya tak tulis sendiri. Gambar yang anda nampak di sini semua saya tak tangkap gambar sendiri dengan kamera sendiri dan sebagainya, DSLR ke apa. Saya tak buat apa-apa. Okey. Gambar itu semua memang saya ada hak untuk menggunakan gambar ini. Tulisan ataupun semua description produk yang anda nampak di sini, okey, bukan dengan bahasa Inggeris yang tunggal terbalik. Ini semua bahasa Inggeris yang professional, okey, semua yang ditulis oleh copywriter yang memang dibayar beribu-ribu ringgit setiap bulan untuk membuat review produk dan sebagainya. Semua maklumat lengkap produk saya tak buat apa-apa. Saya tak tulis, saya tak tangkap gambar, saya tak masukkan dalam page ini. Semua secara automatik menggunakan sistem Nichify yang kami bangunkan. Okey, kemudian saya kata saya nak pilih quantity. Mungkin saya beli satu untuk saya dan satu untuk isteri saya. Add to cart. Okey, so sampai tahap ini anda nampak proses dia. Kalau anda pernah beli online di mana-mana kedai, sama proses dia. Okey, pilih beberapa item, add to cart. Okey, anda boleh nampak jumlah kad dalam anda, jumlah produk dalam kad anda. Anda boleh tukar kuantiti kalau diperlukan. Anda boleh keluarkan produk tersebut daripada online basket anda. Untuk mendapat website seperti ini, kalau anda buat cara biasa, anda perlu dapat hosting, anda perlu dapat domain, anda perlu pandai nak cari description produk. Kalau anda kata, ini saya boleh copy je dari website lain. Memang boleh, tapi itu pun mengambil masa juga nak copy. Copy, ambil gambar semua. Okey, jadi untuk nak get to this point sahaja, ramai yang akan gagal. Okey, ramai yang akan gagal sampai apa yang saya tunjukkan di sini, 99% orang yang nak buat perniagaan internet tak akan sampai ke tahap ini. Tapi ada lagi. Okey, jangan tutup video ini. Ini yang paling penting. Apabila saya kata saya buat kedai ini dan minit saya tak tipu. Tapi apa yang saya tunjukkan di sini
tak boleh ditandingkan dengan apa yang akan berlaku selepas ini. Bila saya klik proceed to checkout, pelanggan anda akan pergi ke Amazon.com. Dan inilah rahsia sistem yang kami bangunkan ini. Anda boleh membuat website anda sendiri, e-commerce store anda sendiri, ada produk, ada semua. Tapi apabila pembeli ingin membuat pesanan dan ingin membayar untuk produk tersebut, mereka akan pergi ke Amazon.com di mana mereka boleh klik Add to Cart ke Amazon, klik Continue dan mereka boleh klik Proceed Checkout ataupun kalau mereka telah pun membeli daripada Amazon sebelum ini ataupun ada produk lain di shopping cart mereka, mereka boleh klik Proceed to Checkout di sini dengan semua produk termasuk produk yang baru mereka beli daripada kedai online anda. Dan apabila mereka membeli dua produk yang anda nampak di sini, saya akan mendapat sehingga 10% komisen sebagai affiliate Amazon. Sistem Nishify ini kami namakan dia sebagai sistem franchise Amazon. Dan sebab ia jauh berbeza daripada pemasaran affiliate biasa. Kalau anda pernah membuat pemasaran affiliate sebelum ini, anda tahu cara buat pemasaran affiliate, dapat link affiliate, okay? Tapi lepas itu anda boleh promote ataupun promosikan produk tersebut dalam Facebook, email dan sebagainya. Anda hantar traffic terus kepada laman web penjual menggunakan link affiliate anda, anda dapat komisen. Dengan Amazon, program affiliate Amazon, anda boleh berbuat macam itu juga. Tapi bila anda menggunakan kaedah promosi affiliate yang biasa, Amazon hanya memberikan anda apa yang dipanggil one day cookie. Bermaksud kalau saya beli produk ini sekarang dalam masa 24 jam, baru komisen akan dibayar. Kalau pembeli pulang esok dan ingin membeli produk yang sama, anda tidak akan mendapat komisen. Tapi dengan sistem Nishify, kami tidak menghantar trafik terus kepada Amazon.com. Trafik itu semua di website anda sendiri. Description, produk, gambar, semua kami tarik dari Amazon. Tapi kami bina website anda sendiri apabila orang ingin check out, baru kami hantar ke Amazon menggunakan kaedah unik program Amazon iaitu kaedah Add to Cart. Apabila kami menggunakan kaedah ini, anda akan mendapat 90-day cookie. Bermaksud apabila orang dah tambah ke shopping cart Amazon mereka, apabila mereka membeli dalam masa 90 hari, anda tetap akan mendapat komisen. Jadi, mereka boleh klik proceed to checkout di sini dan Amazon yang akan shipping produk tersebut kepada mereka. Dengan sistem Nishify, anda boleh mendapat the best of both worlds atau semua yang terbaik. Anda boleh bina e-commerce store sendiri. Anda boleh dapat traffic apabila page anda semua wujud dalam Google. Anda boleh mengubah suai description, gambar dan sebagainya yang saya akan tunjukkan dalam video selepas video yang berikutnya, backend Nishify. Okay, tapi yang anda perlu faham, ini bukan kaedah pemasaran affiliate biasa. Okay. Ini adalah cara yang unik untuk membina kedai online anda sendiri tanpa segala perkara-perkara yang orang tak suka buat macam shipping, simpan stok, tulis deskripsi produk, ambil gambar. Siapa yang suka buat benda tu semua? Tapi dengan sistem Nishify, anda boleh mendapat website siap lengkap semua yang saya tunjukkan tadi dalam masa 5 minit sahaja sebagai affiliate Amazon dan anda hantar orang ke Amazon cuma untuk membuat bayaran dan shipping saja. Amazon akan uruskan semua apa yang berlaku selepas ini. Bagus tak? Jadi saya tahu anda mungkin ada beberapa soalan. Soalan yang pertama mungkin yang anda ada, orang Malaysia ada ke beli dari Amazon? Ya, memang ada orang Malaysia yang beli dari Amazon. Walaupun mungkin anda tak pernah beli dari Amazon, tak bermaksud orang Malaysia tak beli dari Amazon. Ramai orang di Malaysia ni yang beli daripada Amazon. Terutama sekali bila kadar tukaran mata wang asing lebih rendah dahulu, okey? Tapi itu bukan soalan yang patut anda tanya. Sebab dengan sistem Nishify, saya menjadikannya mudah untuk anda membina bisnes yang global, bisnes yang international. Anda boleh pilih mana topik ataupun niche yang anda suka. Anda boleh buat website dalam 5 minit.
anda boleh dapat traffic daripada Google, traffic percuma, tak payah bayar untuk ads dan sebagainya. Dan ingat, bukan anda yang uruskan hal-hal shipping. Jadi, tak kisah customer tu datang dari mana. Customer tu datang dari Uganda ke, Ukraine ke, Australia ke, Amazon sendiri yang akan hantar. Dan Amazon adalah syarikat yang antara syarikat yang paling besar di dunia dalam e-commerce. Jadi Amazon ada beribu-ribu fulfillment center, ada warehouse, ada shipping mereka sendiri untuk menguruskan halal shipping. Jadi kenapa kita nak fikir Malaysia-Malaysia saja? Sedangkan bukan kita yang buat shipping, bukan kita yang uruskan halal customer support. Semua dibuat oleh Amazon. Dengan Shopify, tugas anda hanya untuk pilih satu topik. Okay, buat website, senang saja buat website, tak perlu hosting, tak perlu domain name. Anda buat website tersebut sebaik mana yang anda boleh, dapat traffic dari Google. Bila orang nak order, semua diuruskan oleh Amazon. Dan secara senyap-senyap, anda dapat sehingga 10% commission. Mungkin anda fikir, 10%? Macam sikit aja 10%? Fikir betul-betul. Okay. Ini adalah advice saya. 99% orang yang buat perniagaan internet ni akan gagal. 10% pun mereka tak akan dapat. Mereka akan rugi. Sebab dalam proses untuk cari supplier, buat shipping dan sebagainya, mereka kena keluar duit. Duit keluar, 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 keluar. Bila duit masuk, saya pun tak tahu. Sebab proses traditionally ambil masa yang terlalu lama, duit terlalu banyak, perlu belajar terlalu banyak sangat benda-benda yang teknikal. Jadi kalau anda kata pada saya, saya tak perlu belajar apa-apa, saya boleh buat website dengan mudah, saya nak jual produk apa pun boleh, Amazon ada berjuta-juta jenis produk, anda fikir saja satu topik, vape, anda nak jual vape ke, nak jual Kangatech ke, nak jual electric guitar, nak jual Fender, nak jual Gibson, nak jual kereta, nak jual aksesori kereta, nak jual steering wheel, apa-apa saja Amazon ada. Dan saya tak perlu bimbang pasal shipping, saya tak perlu bimbang pasal apa-apa. Saya kata sehingga 10% commission, alright, this is good for me. Okay, yang tentunya dengan kaedah Shopify ini, anda akan ada peluang ataupun opportunity yang jauh lebih bagus untuk berjaya dalam perniagaan internet dan menjana pendapatan secara pasif melalui internet tanpa perlu bimbang pasal apa-apa saja. Anda boleh buka kedai Shopify sebagai seorang part-timer. Tak perlu berhenti kerja anda seperti yang saya buat dulu. Anda boleh buat benda ni pada waktu malam saja. Walaupun anda seorang suri rumah, anda perlu tinggal, anda ada buat dua kerja lain ataupun anda selalu travelling dari satu tempat ke satu tempat, anda cuma perlukan internet connection, laptop. Itu saja. Buat sekarang, apa yang saya nak anda buat, anda boleh download dengan menggunakan tautan atau link di bawah video ini. Satu mind map yang saya berikan percuma kepada anda, cara untuk membuat website e-commerce dari langkah demi langkah, dari tak ada apa-apa sehingga set up semuanya. Saya tunjukkan dua cara di sini. Cara untuk buat dengan WordPress, iaitu cara yang susah, dan saya tunjukkan juga dengan cara Shopify. Anda boleh download dan simpan benda ni. Percuma saya berikan kepada anda sebagai satu gift untuk anda tonton video ini. Dalam video yang berikutnya, saya akan terangkan secara in detail back-end Shopify. Anda boleh lihat sendiri cara saya hasilkan website yang saya tunjukkan tadi. Anda boleh bawa jam anda sendiri dan anda boleh lihat memang dalam masa 5 minit saja saya siap lengkap website tersebut.